Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Makan sudah, solat pun sudah. Di hari kedua Konferensi Bank Rakyat, diskusi ilmiah pelbagai juadah. Moga semua mendapat manfaat. Gendang gendut, tali kecapi, kenyang di perut, tenang di hati. Terima kasih tuan-puan masih di sini untuk meriahkan diskusi terakhir ini. Bank Rakyat dan ISRA amat hargai. Dif-dif kehormat, ashabus samahah, alim ulama, para ilmuwan, para pensyarah, para pelajar, dan hadirin yang dihormati sekalian. Sesi terakhir pada petang ini akan diteruskan lagi dengan bual bicara forum yang bertajuk Perbankan Islam dulu, kini, dan akan datang. Tajuk forum ini akan dibincangkan dan dikupas oleh 3 ahli panel yang terdiri daripada yang pertama, yang berbahagia Datuk Muhammad Mukhtar Syafi'i, ahli Majlis Fatwa Negeri Selangor Darul Ihsan. Ahli panel yang kedua, yang berbahagia Dr. Ahmad Tahirin daripada Universiti Islam Indonesia, Yogyakarta. Dan ahli panel kita yang ketiga pada petang ini, yang berbahagia Datuk Ahmad Tajuddin Abdul Rahman, mantan Pengerusi Lembaga Amanah Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia, YAPIM. Forum akan dikendalikan oleh Al-Fadhil Ustaz Zamiri Abdul Razak. Al-Fadhil Ustaz Zamiri memperolehi ijazah pertamanya daripada Universiti Yarmouk Jordan dalam bidang syariah. Seterusnya, beliau memperolehi ijazah sarjana dalam bidang yang sama daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Dalam bidang kerjaya, Al-Fadhil Ustaz merupakan mantan Ketua Jabatan Syariah Takaful Ikhlas, juga mantan Ketua Bahagian Syariah Asian Finance Bank Berhad. Dan sekarang beliau merupakan Naib Presiden Pemantauan Syariah Bank Rakyat. Tanpa melengahkan masa, majlis dengan penuh ta'zim mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Zamiri dan ketiga-tiga ahli panel untuk naik ke pentas. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Amma ba'd. Terima kasih kepada pengacara majlis yang diraikan barisan ahli panel diskusi petang ini, yang berbahagia guru saya Datuk Muhammad Mukhtar Syafi'i, yang merupakan ahli Jawatankuasa Fatwa Negeri Selangor, mantan pengerusi Jawatankuasa Syariah Takaful Ikhlas,
OCBC Al-Amin, Exim Bank dan beberapa institusi lain, pernah menjawat jawatan sebagai Profesor Madya di Universiti Malaya dan juga di UIM. Kemudian menyumbang bakti khidmat pendidikan di Darul Hikmah College, pernah dipinjamkan ke Brunei untuk membantu menubuhkan universiti pendidikan di Brunei. Berpengalaman luas dalam bidang perbankan Islam dan pendidikan. Hari ini kita akan berkongsi pengalaman beliau bersama dengan hadirin hadirat sekalian untuk menjadi pedoman kepada kita semua insya-Allah. Mendapat pendidikan ijazah sarjana muda sampai ke peringkat master di Universiti Malaya, Islamic Studies Syariah, peringkat awal sebelum penubuhan Akademi Islam Universiti Malaya lagi. Kemudian kita juga dibarisi oleh Dr. Ahmad Tahirin yang merupakan Coordinator Islamic Finance and Economy for Postgraduate Program Universiti Islam Yogyakarta, Indonesia. Mendapat pendidikan di peringkat tertinggi PhD daripada Universiti Kebangsaan Malaysia yang didatangkan khusus pada petang ini berkongsi pengalaman beliau insya-Allah yang daripada Indonesia. Kombinasi dengan pengalaman beliau juga menuntut di Malaysia. Dan yang paling hujung sekali, kalau dalam pepatah Arab mereka mengatakan al-ma'ruf la yu'arraf, yang dikenali, yang terkenal tidak perlu diperkenalkan. Datuk Dr. Ahmad Tajuddin Abdul Rahman yang merupakan pioneer dalam Islamic banking di Malaysia, bahkan pengalaman beliau diguna pakai oleh mereka yang berusaha untuk set up Islamic banking di peringkat antarabangsa. Saya rasa untuk meringkaskan perbincangan kita pada petang ini bukan untuk berkenal-kenalan, tapi kita nak mengorek seberapa banyak ilmu daripada tokoh-tokoh yang hebat di hadapan kita hari ini. Kita mulakan sesi kita ini 15 minit bagi setiap ahli panel, dimulai oleh Datuk Mokhtar insya-Allah. Kemudian kita akan pusing kali kedua dan jika ada masa kita akan buka kepada audien untuk mengemukakan soalan dan insya-Allah kita akan tamatkan sesi kita pada petang ini pada 4:40 minit petang tepat. Yang berbahagia Datuk, sesi pertama, Datuk Muhammad Mokhtar Syafiee. Kita lihat perbankan Islam hari ini di Malaysia dan juga di peringkat antarabangsa berkembang dengan begitu baik. Kalau kita lihat di Malaysia ini sebenarnya bermula pada tahun 1963 dengan penubuhan pada waktu itu dipanggil Perbadanan Wang Simpanan Bakal-Bakal Haji. Dengan tertubuhnya akhta tersebut, kemudian 69 ditukar kepada nama Lembaga Urusan Tabung Haji dan hari ini dikenali dengan nama Lembaga Tabung Haji. Sesuatu yang boleh kita banggakan yang ada di negara kita. Kemudian pada tahun 1983 ditubuhkan Bank Islam yang pertama. Orang yang terlibat secara langsung berada di hadapan kita hari ini, yang berbahagia Datuk Dr. Ahmad Tajuddin, orang yang peringkat awal yang menubuhkan bersama dengan pengarah urusan yang pertama Bank Islam. Kemudian pada tahun 1993 kerajaan berusaha sekali lagi mengembangkan perbankan Islam di Malaysia dengan membuka skim perbankan tanpa faedah. Skim perbankan tanpa faedah dan ianya berkembang sehingga hari ini kita ada 16 buah perbankan Islam. Kita ada beberapa buah syarikat takaful. Kita ada 5 buah International Islamic Bank yang beroperasi di Malaysia dan kita ada beberapa buah bank under Dafia yang berkembang pesat untuk menjadi perbankan Islam dan ada yang telah 100% menjadi perbankan Islam seperti mana Bank Rakyat dan ada lagi bank-bank lain yang sedang berusaha. Dengan perkembangan ini, mungkin Datuk boleh sharekan pandangan Datuk berkenaan perbankan Islam dulu dan sekarang. Dipersilakan Datuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada saudara moderator Ustaz Dhamiri, yang selalu sebut Zamiri, saya rasa Dhamiri, dan saudara-saudara Dr. Tahir dan juga Dr. Ahmad Tajuddin sebagai pakar-pakar yang akan menjelaskan topik yang telah diberi pada petang ini. Sebenarnya secara ringkas, Ustaz Dhamiri sudah menyebut sejarah awal, mulai daripada tahun 60-an. Dan saya cuma, sebelum saya menjawab soalan itu, saya ingin membawa kita berfikir bahawa sebenarnya aktiviti perbankan Islam, aktiviti keuangan Islam adalah merupakan aktiviti yang sangat menjurus kepada menegakkan sebahagian daripada tuntutan syariat Islam. Iaitu kalau kita perhatikan bahawa di dalam syariat Islam keseluruhannya, kita terdapat ada muamalat. Selain daripada hal-hal yang berkaitan dengan akidah dan keimanan kita, yang berkaitan dengan ibadah dan sebagainya, tetapi satu ruang yang luas, kita mempunyai muamalat yang perlu untuk kita amalkan bersama apabila kita berada sebagai seorang Islam dan membangunkan kehidupan Islam dalam diri kita, dalam rumah tangga kita, dalam masyarakat kita, dalam negara kita, dan juga di peringkat ummah pada keseluruhannya. Artinya, kita tidak boleh melihat perbankan Islam, keuangan Islam, dan apa-apa yang berkaitan dengan ekonomi Islam itu sebagai satu perkara yang terasing. Malah secara ringkas, bila kita menunaikan salat, kita antara lainnya berikrar dalam doa iftitah kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bahawasanya salat yang aku tunaikan, ibadat-ibadat yang aku laksanakan, urusan hidup yang aku lakukan, dan urusan-urusan mati yang aku sediakan, semuanya itu lillahi rabbil alamin, untuk Allah Rabbul Alamin. Kita tunaikan kerana Allah. Maka bila kita kata wa mahyaya, itu urusan hidup tadi secara khususnya berkaitanlah dengan kerja-kerja muamalat, dan secara lebih menjurus ialah aktiviti kita di dalam keuangan Islam dan di dalam perbankan Islam secara yang lebih khususnya. Tadi moderator kita telah menjelaskan secara ringkas daripada tahun 60-an di negara kita ini sudah bermula, dan kemudian kita lihat perkembangannya sangat baik sampai kepada hari ini. Jadi saya cuma nak menggambarkan bahawa di peringkat awal masyarakat kita sangat merindui cara hidup Islam di dalam muamalat. Bagaimana kita harus melaksanakan urusan-urusan keuangan supaya dapat sesuai dengan kehidupan ibadah kita dan terlepas daripada
perkara-perkara yang haram. Maka di antara perkara yang nyata sangat berkait dengan soal haramnya di dalam muamalah itu ialah amalan riba. Maka sejak daripada awal lagi kita sudah melihat ramai daripada orang-orang kita yang sedar nak mengajak masyarakat bagaimana kita harus keluar daripada keadaan yang ada di dalam kehidupan keuangan dan juga perbankan dan seumpamanya itu yang terlibat dengan aktiviti yang tidak terlepas daripada riba. Maka oleh sebab itu, idea penubuhan Bank Islam lah yang dapat menyelamatkan. Jadi pada zaman awal dulu, masa tahun 60-an. Ketika itu aktiviti kita sebagai penuntut-penuntut dan mahasiswa-mahasiswa. Ini cerita lama lah dah. Maknanya kalau tahun 60-an, sudah berapa puluh tahun ya? 50 tahun ataupun lebih ya. Dan masa itu kalau kita banding dengan tarikh kemerdekaan negara kita, Malaysia, tahun 57. Jadi maknanya lebih kurang 10 tahun selepas itu. Kita tak tahulah apa yang berlaku sebelum itu. Patutnya merdeka-merdeka kita terus berfikir ke arah melaksanakan muamalah Islam. Ya. Tapi alhamdulillah bagaimanapun, saya ingat lagi sebagai student, kita sering mengadakan forum-forum peringkat-peringkat yang sesuai dengan aktiviti kita. Selepas itu paling rancak kita lakukan selepas daripada tahun awal 70-an. Jadi mula daripada 60-an, terutama sekali 60-an akhir, kemudian itu tahun 70-an kita ada Pertubuhan Angkatan Belia Islam Malaysia. Dan kita ingin mengajak ahli-ahli pada masa itu supaya berpakat macam mana cara untuk dapat kita hidup, saling membantu bagi mengusahakan setakat yang kita mampu supaya tidak terlibat dengan wang yang termasuk riba, terutama sekali misalnya dalam pembiayaan membeli kenderaan. Pada masa itu yang banyak kawan-kawan kita ni nak beli motosikal. Lepas tu nak beli kereta, ada yang nak beli tanah. Kemudian barulah beli rumah ya. Jadi kita fikirkan bagaimana sehingga dapatlah caranya seperti orang melaksanakan khairat kematian misalnya. Ataupun kita ambil contoh orang melakukan kutu. Ini bukan kutu yang terkepala tu. Kita kumpulkan wang. Tetapi selepas pada itu makin sistematik apabila ditubuhkan Koperasi Belia Islam, iaitu KBI, yang kita mengenakan caruman bagi tiap-tiap orang, sehinggalah daripada caruman itu dapat membiayai, membantu kawan-kawan membeli apa yang dia nak dan takat yang kita mampu. Jadi dapatlah sikit sebanyaknya lari daripada muamalah ribawiyah. Tetapi macam mana pun pada masa itu kerana bank Islam belum ada, jadi kita tak ada alternatif. Sehingga ada keluar juga pandangan-pandangan ulama kita pada masa itu, tak mengapa letak duit di dalam bank riba sebab tak ada tempat lain. Kalau letak di rumah takut hilang. Tapi yang ada pada masa itu tabung haji. Alhamdulillah, seperti mana Ustaz Damiri sebut tadi tu, tabung haji sudah bermula awal. Tetapi sebelum tu bukan tabung haji seperti yang sekarang, tapi sekarang ni alhamdulillah urusannya sangat baik dan menjadi tempat untuk
kalau sekiranya orang nak melakukan investment, dia tak payah fikir sangat tempat lain dah. Kerana masukkan duit di tabung haji, dia dengan syarat-syarat yang telah dipersetujui, membuat investment dan kemudian dia bagi kita keuntungan yang sekadar yang berpatutan, kemudian dia keluarkan zakat untuk kita sekali. Jadi itu sangat baik, ya. Tetapi itu hanya satu hala. Jadi yang kita nak sekarang ni supaya muamalah itu menyeluruh. Maka daripada wujudnya Bank Islam pertama, ini Datuk Tajuddin kena ceritalah benda ni. Saya pun terlibat masa tu, setakat tolong bagi syarahan aja. Masa tu saya bertugas di Universiti Melaya. Kemudian tu kita adalah sesi beberapa, ya. Kemudian tu ada dalam satu seminar di Universiti Melaya tu, dianjurkan oleh kaki tangan Islam bank-bank Malaysia. Kemudian dia panggil saya suruh berucap, memberi syarahan, tajuknya riba. Jadi macam mana saya nak kemukakan, melainkan saya petik daripada ayat Quran dan hadis yang menggambarkan bahawa kita tidak boleh makan riba. Ada yang kata sikit tak apa, tapi akhirnya tak boleh. Sebab Al-Quran kata, ma baqiya minar riba. Selagi ada yang disebut bakinya itu riba. Kalau 20% tak boleh, 10% tak boleh, 12% tak boleh, 6% tak boleh, 2% pun tak boleh, maka kalau 0.5% pun tak boleh. Sebab itu ma baqiya minar riba. Cuma lagi banyak ribanya, lagi banyak haramnya. Kalau sikit, sikitlah. Tetapi akhirnya alhamdulillah kita perhatikan Bank Islam, walaupun peringkat awal slow, barangkali 10 tahun yang awal itu tak berapa nak jalan kerana orang kita tak berapa faham ataupun tak berapa yakin boleh ke bank meniaga tanpa ambil bunga. Itu persoalan awal dulu, ya. Biar alhamdulillah lepas tu ilmu berkembang. Saya ingat lagi ada problem juga satu masa dengan UIA. Saya di UIA masa tu, pada tahun 84 ditubuhkan UIA itu. Kemudian UIA ini dia menubuhkan Fakulti Ekonomi. Ada beberapa salah faham lah antara student UIA. Ada juga pensyarah yang terlibat. Barangkali Datuk Tajuddin dia boleh ingat lagi lah, ya. Kerana mereka mengatakan Bank Islam ni nama je Islam, bukan Islam betul-betul. Jadi kita kata jangan kata begitu. Kita sudah bermula. Daripada tak ada sudah ada. Mula-mula ni takkanlah terus jadi Islam yang sepenuhnya. Kita bantulah. Tapi berlakulah antara polemik itu sehingga graduan daripada UIA yang lulus ekonomi tak dapat bekerja dengan Bank Islam pada peringkat awal tu. Pasal dia tak samalah pandangan tu, ya. Jadi saya ingat untuk meringkaskan, lalu kemudiannya Bank Islam selepas krisis yang besar tahun 78 kali. Awal 77, 76, 77, 78. Masa tu baru orang sedar kebaikan Bank Islam, ya. Kemudian berlaku lagi sekali tahun 87, 86, ya. Dia rupanya 10 tahun sekali pusingan, ya. Kemudian 97, 98, 99. Nyata betul. Lepas tu berubah-ubahlah orang nak pergi ke Bank Islam, buat investment, menyimpan di situ. Pada awalnya Bank Islam dia letak duit namanya wadiah. Lepas tu kita pun masa tu tak faham lagi. Okeylah wadiah tu saving. Lama-lama kita dapat mengatakan wadiah kalau hanya simpanan dia tak boleh buat apa. Dia kena simpan je duit tu, ya. Tapi kalau wadiah ya dhamanah, boleh di-invest. Jadi kenalah beritahu kepada penyimpan-penyimpan itu, mereka benarkan untuk diberniagakan duit itu, lepas tu dia bagilah keuntungannya seberapa yang patut. Jadi saya ingat takat tu dulu untuk saya memulakan tentang dahulu bagaimana dan kemudiannya nanti kita tengoklah insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang berbahagia Datuk.
saya nak concludekan apa yang Datuk sebut tadi. Pertamanya, apa yang kita buat hari ini ialah pertamanya pelaksanaan syariat. Pelaksanaan syariat. Jadi berbanggalah sebagai seorang Muslim, anda sekarang berada di medan jihad. Berbanggalah. Maknanya dari sudut keperluan material kita dapat hasil daripada gaji yang kita perolehi, dan keperluan ukhrawi kita dapat kerana kita berada dalam satu proses untuk menghalalkan transaksi-transaksi yang sebelum ini terlibat dengan riba. Kalau kita tengok, dengar cerita Datuk dulu, orang-orang dulu bukan main susah lagi nak hindarkan diri daripada riba. Kita hari ini ada pilihan. Ada pilihan tu pun nak lagi kerja dengan bank konvensional. Tak mahu kerja dengan bank Islam juga. Itu masalah lah. Jadi yang dah kerja dengan bank Islam tu, kalau perbankan Islam tu, kalau susah sikit pun sabar je dah. Kena marah pun biasalah tu. Sikit-sikit kena marah tu kena sabarlah. Kalau bos jengir sikit pun sabar. Sebab berjihad. Kena sabar. Ini dak bos marah sikit, esok terus bagi surat tender. Dengar tu anak buah saya. Anak buah saya ramai kat sini. Kalau bos marah lepas ni sebab event ni pun, janganlah nak cepat-cepat bagi surat. Sabar. Berjihad. Baik. Yang kedua, kita lihat apa yang Datuk sebut tadi, pengabdian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selama mana kita berada dalam medan ini, kita sedang mengabdikan diri. Kita dalam proses ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita sebenarnya terlalu beruntung berbanding dengan orang yang berada di sektor yang opposite kita. Kita dalam proses kita melakukan sesuatu. Jadi perkara ni kena tanam dalam diri kita sebagai Islamic banker. Kadang kita isi form tu, saya kadang selalu travel dekat form, arrival form tu ditulis pekerjaan tu. Nak tulis apa? Banker ke Islamic banker? Jadi tuan-tuan, perempuan, partisipan ni ada ni yang kerja sebagai Islamic banker, tulislah Islamic banker, proud dengan Islamic banker. Ini tak nak malu, segan tulis Islamic banker. Kena bangga dengan Islamic banker seperti mana orang bangga dia dengan pekerjaan-pekerjaan dia sebelum ni. Baik. Jadi itu cerita yang dikongsikan oleh Datuk. Saya teringat satu forum bersama dengan masa tu di Timbalan, sekarang Mufti Johor sekarang. Dia kata orang tua-tua dulu, dia kata bangun malam tahajud menangis. Kita partisipan ingat menangis sebab khusyuk, bangun menangis tengah malam. Bukan, dia kata bukan khusyuk. Menangis kenapa? Siang tadi terpaksa sign beli rumah dengan cara riba. Beli kereta dengan cara riba. Kenapa menangis? Malam bangun tahajud, tadi buat dosa besar. Allah kata apa? Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Allah kata Allah akan hancurkan riba. Orang yang terlibat dengan riba ni bukan manusia yang hancurkan dia. Bukan subprime yang menghancurkan dia, tetapi Allah sendiri yang akan menghancurkan dia. Jadi menangis kenapa? Terpaksa sign beli rumah dengan cara riba. Kita hari ini alhamdulillah ada pilihan. Jadi kita nak dengar pandangan perkongsian daripada ahli panel daripada Yogyakarta, Dr. Ahmad Tahirin, pandangan beliau berkenaan dengan perbankan Islam dulu dan kini, sama ada pengalaman di Indonesia dan juga pengalaman beliau di Malaysia. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi zidni ilma warzuqni Muhammad. Yang berhormat Datuk Muhammad Mukhtar Syafi'i, juga yang berhormat Datuk Ahmad Tajuddin Abdurrahman, serta Ustadz Zamiri selaku moderator. Pertama, saya ucapkan terima kasih kepada panitia karena memberikan kepercayaan kepada saya. Semalam saya tiba-tiba terkejut ditunjuk untuk menggantikan panelis dari Brunei. Dengan berat hati saya terima. Mudah-mudahan ini merupakan forum yang sangat bagus bagi saya untuk belajar. Para peserta konferensi yang saya hormati, pada kesempatan ini perkenankan saya berbagi pengalaman tentang, saya sudah siapkan slides dalam bahasa Inggris, tapi saya kira saya akan lebih banyak cerita
mengimbangi tadi yang disampaikan oleh Datuk Muhammad Mukhtar tentang pengalaman. Kebetulan saya pernah agak lama belajar di UGM, jadi bisa boleh membandingkan antara Indonesia dengan Malaysia. Baiklah, untuk perbankan Islam di Indonesia lebih dikenal dengan perbankan syariah. Agak malu-malu untuk mengatakan Islam barangkali. Jadi pada saat awal ini masalah politik begitu. Saya kira di Indonesia dimulai pada tahun 92 ketika pemerintah memberikan klausul dalam salah satu pasal ataupun ayat di dalam undang-undang perbankan pada masa itu dengan ayatnya kalau tak silap mengatakan bank boleh menawarkan bunga sebesar 0%. Maknanya kemudian dikenal bank tanpa bunga, BTB. Kalau Kak sini bank tanpa faedah begitu, Dokter. Nah, kemudian setelah itu lahirlah atas inisiasi ini. Saya kira Bank Islam Indonesia agak unik Pak, karena diinisiasi oleh Majelis Ulama Indonesia atau MUI. Diinisiasi oleh MUI dan kemudian pemegang saham pada awalnya adalah masyarakat banyak. Kalau kita lihat perkembangannya sekarang, ini yang agak sedikit mengecewakan karena sudah pemegang saham lokal sudah beralih tangan begitu. Sekarang lebih banyak dikuasai oleh pemegang saham dari luar, termasuk dari IDB saya kira. Kemudian jadi lahir Bank Islam yang pertama adalah Bank Muamalat Indonesia pada tahun 92. Dan sampai dengan tahun 98 dia adalah posisinya single players, sehingga tidak terdapat perkembangan yang berarti bagi pengembangan Bank Islam di Indonesia. Baru setelah terkena krisis pada tahun 97, 98, sama hal yang dilakukan terjadi di Malaysia, hampir seluruh bank konvensional kolaps. Persoalannya adalah ini sangat nampak betapa jahatnya riba itu. Jadi boleh kita bayangkan pada masa itu deposit 1 bulan, bunganya adalah interest rate-nya untuk deposit adalah 67,5%. Dan orang-orang yang berlebih uang pada masa itu rame-rame datang ke bank naruh duit. Karena dalam 1 bulan saja sudah dapat 500 lebih. Nah, silakannya adalah ketika bank menghimpun dana dengan ongkos sedemikian mahal, kira-kira bagaimana bunga kreditnya harus berapa besar? Dengan misalnya spread 5% saja, berarti bunga kredit harus 72,5%. Praktis pada saat itu, uang yang mengendap di bank tidak boleh disalurkan ke dalam sektor ekonomi real dan kemudian memunculkan banyak sekali masalah dan bank sendiri kemudian jadi kolaps. Hampir seluruhnya bankrupt. Kecuali satu, yaitu Bank Muamalat Indonesia. Satu-satunya bank syariah pada saat itu. Nah, hikmahnya alhamdulillah, hikmahnya Bank Sentral di Indonesia kemudian mengambil hikmah dari peristiwa ini dengan kemudian mengamandemen Undang-Undang Perbankan di Indonesia menjadi Undang-Undang Nomor 10 tahun 98 yang di dalamnya ditambahkan lagi klausul pengaturan yang lebih komprehensif tentang operasionalisasi bank syariah di Indonesia. Dan setelah itu lahirlah bank syariah yang baru, yaitu Bank Syariah Mandiri. Dan kemudian perkembangan berikutnya pada tahun terjadi perkembangan yang drastik antara 98 sampai dengan 2008. Sehingga kemudian puncaknya adalah lahirnya Undang-Undang Perbankan Syariah secara terpisah, yaitu Undang-Undang Nomor 21 tahun 2008 sampai sekarang alhamdulillah. Saya kira Indonesia banyak belajar dari kasus Malaysia dalam hal membuat perundangan seperti ini. Dan sekarang perkembangannya adalah kita sudah punya di Indonesia ada 11 bank umum syariah, kemudian sekitar 24 unit usaha syariah, semacam Windows-nya, bank konvensional membuka layanan syariah, ada 24 atau 25. Dan ditambah Rural Bank, Islamic Rural Bank ada sekitar 150. Namun sayangnya dari perkembangan ini sampai sekarang, jadi total penetrasi pasarnya atau market share-nya sekarang baru mencecah sekitar 5%. Jadi kalau total industri perbankan nasional itu sekitar lebih dari 5.000 triliun rupiah, bank syariah baru belum mencecah 300 triliun rupiah, belum sampai, sekitar 280 triliun rupiah. Jadi masih sekitar 5%. Artinya masih sangat kecil. Nah, ini sebenarnya sangat ironical, mengingat bahwa Indonesia adalah the most
atau negara dengan populasi muslim terbesar di dunia, tetapi tingkat akseptansinya terhadap konsep bank Islam ini masih relatif rendah. Sehingga sampai sekarang pun saya kira dalam beberapa hal persoalannya sama dengan yang terjadi di Malaysia, masyarakat belum sepenuhnya menerima konsep bank Islam yang sudah kita siapkan. Jadi misalnya ungkapan-ungkapan yang sering dikatakan, tidak ada bedanya, tak ada bezanya bank syariah dengan bank konvensional. Itu pasal yang dilihat adalah memang kebetulan praktik implementasi dari konsep murabahah itu persis sama dengan model kredit di dalam perbankan konvensional. Jadi orang datang ke bank dapatnya duit, bukan dapat barang misalnya. Nah ini persoalan. Tetapi ada hal lain yang barangkali menarik untuk dicermati dalam perkembangan perbankan syariah di Indonesia. Di dalam paper saya tunjukkan kalau kita bandingkan beberapa negara yang pernah saya dapat akses untuk datanya sekitar tahun 2007-an. Dari 5 negara misalnya, Indonesia, Malaysia, Sudan, Pakistan, dan Iran. Dalam hal menurut saya dan beberapa pakar ekonomi Islam yang lain saya kira, bahwa yang sepatutnya dikembangkan adalah moda-moda pembiayaan yang bersifat perkongsian untung rugi. Kalau dalam istilah Melayu perkongsian untung rugi atau profit loss sharing. Tetapi dimanapun negara-negara yang mengadopsi sistem ini masih belum mampu untuk mewujudkan itu. Masih didominasi oleh non-profit loss sharing financing. Malaysia saya kira juga sama. Indonesia kurang lebih sama. Tetapi Indonesia ada sedikit kelebihan kalau kita nak tengok ke situ. Jadi profit loss sharing financing di Indonesia agak sedikit lebih bagus dibandingkan. Tadi yang saya katakan 5 negara tadi, Indonesia termasuk yang leading gitu. Pernah mencapai puncaknya angkanya sampai 35% dari total financing yang diberikan oleh industri perbankan syariah adalah dalam menggunakan akad mudharabah dan musyarakah. Dan data terakhir misalnya sampai dengan Juni 2014 ini angkanya selalu di atas 20%. Kecenderungannya memang menurun. Sementara kalau dibandingkan Malaysia yang ada dalam paper saya bandingkan Malaysia dan Indonesia secara langsung, Malaysia bahkan untuk pembiayaan mudharabah musyarakah ini sangat-sangat kecil. Belum sampai 1% sekalipun, 1% sekalipun. Tetapi ada perkembangan positif, cenderung meningkat. Mudah-mudahan sekarang sudah sekitar, kalau saya belum sempat mengupdate data yang ada di Malaysia, kemungkinannya sudah sekitar 5%. Sementara yang dari Indonesia cenderung turun, secara pelan turun. Dari sekitar 35% pada tahun 2007, sekarang kira-kira sekitar 28% macam itu. Perkongsian untung rugi. Nah ini saya kira hal yang menarik bagi saya yang sangat membedakan antara perbankan syariah dengan perbankan konvensional adalah pada eksistensi konsep-konsep perkongsian untung rugi ini. Nah ini yang saya kira perlu menjadi perhatian kita semua dan saya kira Malaysia alhamdulillah saya dengar sejak semalam ada spirit baru yang supaya industri perbankan Islam di Malaysia semakin mendekat kepada tujuan-tujuan syariah tadi. Dalam konteks ini bagaimana kemudian mengimplementasikan konsep-konsep perkongsian untung rugi secara lebih meluas di dalam industri perbankan Islam di Malaysia. Sementara di Indonesia juga perlu ada upaya lebih keras lagi untuk mempertahankan apa yang sudah dicapai. Nah, satu hal yang perlu saya sampaikan dalam forum ini, kenapa Indonesia bisa macam itu? Di Indonesia, struktur industri keuangannya adalah khususnya untuk perbankan. Di level nasional atau ada satu lembaga yang namanya Bank Islam yang wilayah operasinya adalah level nasional. Dia boleh buka cabang ke mana-mana. Kemudian di bawahnya yang terbatas ada namanya Islamic Rural Bank atau kalau di konvensional Just Rural Bank. Bank perkreditan rakyat, kalau Islam adalah bank pembiayaan rakyat syariah. Nah dia operasinya terbatas pada kota-kota atau kota-kota ibu kota kabupaten. Kalau kat sini macam bandar. Kemudian di yang paling bawah, pada yang paling bawah itu ada sekarang sangat banyak yang namanya lembaga keuangan mikro, Islamic Microfinance Institution. Di kita sangat banyak yang namanya Baitul Mal wa Tamwil. Ada sekitar kalau yang terdaftar dan yang tak terdaftar di total barangkali ada sekitar 5.000 barangkali merata di seluruh Indonesia. Ini saya kira suatu
satu sumber kajian yang sangat menarik. Nah, kaitannya apa? Struktur seperti ini kaitannya dengan keberhasilan mengimplementasikan profit loss sharing financing tadi. Jadi misalnya begini, mudharabah tadi, misalnya ada dua macam mudharabah kalau tak silap, yaitu mudharabah muqayyadah dan mudharabah mutlaqah. Biasanya bank-bank umum syariah ini kalau memberikan pembiayaan kepada BPR syariah atau Islamic Rural Bank itu menggunakan akad mudharabah muqayyadah, bukan mutlaqah. Artinya saya bagi pembiayaan bagi hasil ke you dengan syarat you tidak boleh lagi mengalokasikan semula dalam bentuk mudharabah. Harus non mudharabah atau non musyarakah, macam itu. Nah, ini yang banyak terjadi macam itu. Dan kemudian di bawah pun BPR syariah tadi misalnya juga menggunakan prinsip yang sama. Nah, ini barangkali yang agak membantu kenapa statistik pelaksanaan pembiayaan bagi hasil di Indonesia relatif lebih berjalan bagus. Meskipun itu juga masih belum dominan. Nah, ini yang saya kira perlu kita cermati, dan riset-riset yang pernah dilakukan oleh peneliti di Bank Sentral di Indonesia bahkan sudah sangat detail untuk melihat misalnya apa efek pembiayaan bagi hasil ini terhadap kinerja makroekonomi atau performance of makroekonomi, misalnya terhadap inflasi. Jadi hubungan profit loss sharing system ini dengan inflasi sangat positif, dalam arti tidak menimbulkan inflasi yang sebesar yang terjadi dalam sistem bunga. Dalam satu riset misalnya dikatakan penyumbang terbesar dari inflasi yang terjadi di Indonesia adalah 50% adalah bunga bank. Nah, ini versi salah satu versi dari riset yang dilakukan oleh Bank Sentral di Indonesia. Kemudian yang menarik lagi adalah bahwa profit loss sharing financing memang punya kepentingan khusus untuk demikian juga kontrak-kontrak yang lain, termasuk yang non profit loss sharing. Artinya kita tidak mungkin menafikan seluruh tidak mungkin menafikan seluruh kontrak-kontrak yang non profit loss sharing. Artinya mereka juga diperlukan. Oleh karena itu, seberapa besar sebenarnya kombinasi atau portofolio antara profit loss sharing financing and non profit loss sharing financing. Nah, sekali lagi saya mengacu pada riset yang pernah dilakukan oleh teman-teman di Bank Sentral Indonesia, yaitu Pak Askar, ya, ada di dalam slide saya. Beliau mengatakan bahwa yang ideal adalah 50-50, ya. Jadi 50% profit loss sharing financing dan another 50% non profit loss sharing yang bentuknya beragam, boleh murabahah, boleh ijarah dan lain sebagainya. Ini saya kira dikaitkan dengan konsep ini menarik untuk dikaji dalam konteks nanti. Kalau tadi sudah banyak semalam juga banyak dibahas tentang stabilitas dari sistem yang berbasiskan equity ini memang jauh lebih kuat. Hanya persoalannya dalam praktiknya kita mempunyai banyak hambatan untuk melaksanakan tadi. Tapi saya kira tergantung kepada Malaysia, saya kira boleh kita andalkan untuk memberikan contoh yang lebih, terutama kelebihan di Malaysia kat sini adalah support dari kerajaan sangat bagus dibandingkan dengan kami di Indonesia. Di Indonesia pengembangan perbankan syariah lebih banyak bergantung kepada central bank saja. Kalau Ministry Keuangan selama ini belum begitu support. Tapi alhamdulillah sekarang kebetulan ada asosiasi ahli atau Ikatan Ahli Ekonomi Islam Indonesia yang terpilih ketua umumnya adalah terpilih menjadi Menteri Keuangan. Mudah-mudahan ada hikmah yang positif dalam pengembangan industri perbankan syariah di Indonesia nantinya ke depan. Saya kira nanti bisa kita cermati perkembangan ini. Barangkali itu saja sementara untuk saya, kurang lebihnya mohon maaf. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Dr. Ahmad Tahirin. Suatu perkongsian pengalaman Indonesia yang bermula secara idealnya start pada tahun 92 perbankan syariah sehinggalah ke hari ini. Pengalaman-pengalaman yang mungkin boleh kita kongsikan. Saya tarik yang disebut tadi yang mana Islamic micro financing yang sekarang ni kalau kita tengok, kalau saya boleh kongsikan,
Ini juga sebenarnya telah dibuat oleh sebahagian perbankan Islam di Malaysia, seperti mana Bank Rakyat memberi financing kepada koperasi untuk memberi finance, kemudian koperasi akan finance ahli-ahli dia, members dia. Itu pun mungkin boleh dibuat comparative studies, apa yang dibuat di Indonesia dan apa yang dibuat di Malaysia. Kemudian dari sudut regulatory, macam mana nak kontrol, itu mungkin satu bidang kajian yang sesuai untuk kita. Terima kasih kepada Dr. Ahmad, dan seterusnya kita beralih kepada yang berbahagia Datuk Dr. Ahmad Tajuddin untuk berkongsi pengalaman beliau berkenaan dengan perbankan Islam dulu dan kini. Dipersilakan Datuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara pengerusi majlis, Ustaz Zamiri, yang saya hormati Datuk Muhammad Mukhtar Syafi'i, yang saya hormati Dr. Ahmad Tahirin dari Indonesia. Bila mendapat tajuk ini, saya agak ragu-ragu. Yang dimaksudkan dulu itu bila, ya, bila. Sekarang itu bagaimana, kini dan masa depan. Jadi saya melihat bahawa keperluan kepada kewangan dan perbankan ini adalah satu fitrah. Bukan sekarang, bahkan dari dulu. Ya. Jadi saya setuju sangat dengan Datuk Mukhtar tadi. Ya. ABIM telah mulakan sebelum itu banyak di kampung-kampung, konsep kutu dan sebagainya. Sebab ini memang satu fitrah, satu keperluan. Jadi kalau kita lihat keperluan ini dapat dibahagikan kepada dua. Satunya ialah keperluan modal untuk melaksanakan suatu projek, ataupun keperluan kewangan untuk membeli sesuatu. Kalau kita ada wang, tak ada timbul masalah dari segi Islamnya. Tapi kalau kita tidak ada wang, kita nak mulakan satu projek ataupun nak membeli sesuatu harta, maka kita ada dua pilihan. Satunya ialah mendapatkan pembiayaan cara equity. Kalau nak cara berjalan bisnes lah. Kalau tidak equity, kita dapatkan hutang. Kalau equity, macam kata Dr. Salihin tadi, Tahirin tadi, equity konsepnya mutarabah masyarakat yang ada. Ya. Tapi kalau hutang, ada timbul masalah. Jadi kalau kita lihat masyarakat Arab zaman jahiliah, ya, masyarakat Arab ini terkenal sebagai pedagang. Ya. Mereka bukan saja berdagang di Mekah, Madinah dan sebagainya, bahkan mereka terlibat dalam urusan ekspor import. Ya. Nabi besar Muhammad SAW sendiri, ya, adalah seorang pedagang. Salah satu daripada tugas dia lah berdagang, menjual barang di negara Syam dan membeli barang negara Syam untuk dijual di Mekah di bawah economic comparative advantage, ya. Yang barang-barang sana murah bawa ke sini, yang bawa sini murah bawa ke sana, begitu. Tapi masyarakat Islam, masyarakat Arab jahiliah ada timbul masalah sebab mereka mengamalkan konsep pinjaman riba. Ya. Ada yang akhirnya menjadi sahabat-sahabat besar Nabi Muhammad kita. Sebelum itu mereka sebenarnya terlibat dalam mengumpulkan wang untuk dipinjamkan kepada mereka-mereka yang ingin berdagang. Ya. Jadi Islam sebagai satu agama yang sempurna, Islam melihat kepada semua keperluan ini. Ya. Jadi salah satu elemen yang penting dalam Islam ialah hukum-hukum syariah Islam. Ada hukum-hukum tertentu yang kita boleh bagi dua lah, kebanyakannya ibadat. Ibadat ni antara kita dengan Allah, ya. Hubungan kita terus menerus. Tapi kalau muamalat seperti kata Datuk Mukhtar tadi, ialah hukum-hukum berhubung dengan hubungan manusia dengan manusia dalam berbagai aspek, urusan politiknya dan sebagainya, termasuk juga di dalamnya ialah urusan ekonomi. Bagaimana kita melaksanakan kegiatan ekonomi kita antara kita di bawah hukum-hukum syariat Islam.
Dan keuangan dan perbankan ni adalah salah satu elemen yang penting dalam sistem ekonomi. Maknanya di engine. Untuk menggerakkan sistem ekonomi, kena ada sistem keuangan dan perbankan. Keuangan dulu, juga perbankan. Jadi memanglah bila datangnya Islam, di bawah surah Al-Baqarah 275 itu, Allah mengharamkan riba, tapi membenarkan jual beli, berniaga. Jadi makna dalam kata lain, kita akan melihat bahawa kita tak boleh mengamalkan riba, tapi kita boleh berjual beli. Ini satu cabaran kepada kita. Ya. Masyarakat moden pula, kalau kita melihat masyarakat moden, masyarakat moden memerlukan khidmat perbankan dan keuangan yang terkini dan sophisticated. Ya. Mana kalau dulu, barangkali Nabi Muhammad mendapat modal dari Siti Khadijah sebagai contoh. Ya. Datuk Mohtar jumpa saya, kalau ada saya modal, saya ada duit, saya boleh pinjamkan. Ataupun saya boleh menjadi partner dia. Ya. Itu boleh, one to one basis. Tapi dalam masyarakat moden, sebab projek-projeknya bukan kecil. Jadi kita tak boleh bertemu dengan, untuk dapat 10 juta misalnya, tak boleh bertemu 1,000 orang untuk mendapatkan 10 juta. Jadi kita memerlukan satu institusi yang boleh mengendalikan, mengganti one to one tadi itu ya. Itu perlu perbankan. Oleh kerana riba itu diharamkan, maka kita kena mencari jalan. Bagaimana kita nak menyediakan khidmat yang sama sophistication dengan perbankan konvensional, tapi Islamik. Itu cabarannya. Banyak cabaran. Saya sebenarnya cabaran pertama ialah my own uncle. Dia kata macam mana boleh hidup. Ni, saya sebenarnya bertugas di bank di Tokyo masa tu ya. Bila diminta untuk melihat kaedah operasi perbankan ni, jadi saya buat keputusan untuk, jadi bapa saudara sendiri dia kata tak boleh hidup sebab dia dalam bisnes. Tak boleh hidup dia kata bank kalau tanpa riba. Satu. Kemudian bos saya di bank lama bagi lecture saya 3 jam. Dia kata jangan. You are very successful here. You have been doing very well, in our bank here. Jangan dia kata. Sebab nanti gagal. Jadi akhirnya sebab saya insist, dia bagi saya dipinjamkan kepada bank Islam untuk 6 bulan. Alhamdulillah. Pinjamkan dapat 2 gaji. Gaji daripada bank pun dapat, gaji daripada bank Islam pun dapat. Alhamdulillah. Cuma income tax lah lebih sikit untuk tahun tu ya. Dia masuk bracket lain sikit. Okay. Jadi dan sistem keuangan pula, kita bukan cakap saja bank saja ya. Sebab the whole landscape kena tukar. Bila ada bank, kita perlu yang lain-lain lagi. Kita ada institusi keuangan yang bukan bank. PNB, tabung haji bukan bank. Tapi mereka juga adalah institusi keuangan. Takaful dan sebagainya ya. Itu dalam sistem keuangannya. Kita kena lihat. Selain daripada itu kita ada pasaran modal dan pasaran wang. So bila ada bank, bila ada lebihan kecairan, apa yang kita buat? Apa yang kita perlu lakukan? Kita kena labur, invest. Jadi kita perlukan pasaran keuangan dan pasaran modal. Sebab dalam Islam memang membenarkan untuk kita melabur dalam saham-saham yang lulus, yang patuh syariah. Jadi tidak mudah ya, tidak mudah. Jadi maknanya ada bank, kena tengok sistem keuangan, secara mudahnya lah. Sistem keuangan ni bergantung negara masing-masing lah. Tengok dia punya kedudukan ekonominya dan sebagainya. Tapi benda tu evolve, dia bergerak dari masa ke semasa. Jadi tiap-tiap negara susun mengikut keperluan dia sendiri. Kalau kita lihat secara umum itulah sistem bank, sistem institusi keuangan bukan bank, pasaran modal dan juga pasaran wang. Jadi bila melihat ini, maka kita melihat apakah konsep-konsep Islam, konsep-konsep yang lulus syariah yang boleh digunakan, diaplikasikan kepada urusan perbankan keuangan ini. Negara Malaysia sangat popular dari segi mengaplikasikan konsep-konsep syariah untuk kegiatan ekonomi. Tabung haji sebagai satu contoh. Orang nak pergi haji, tapi dia tak ada duit, dia kena simpan dulu. Jadi kita gunakan konsep itu, bahawa untuk mengerjakan haji, kita perlu save duit dari masa ke semasa. Begitu juga riba haram. Kena cari jalan supaya kita dapat bagi khidmat yang sama, tapi tanpa riba. Dan sebagainya. Ya, dan sebagainya. Banyak lagi
konsep-konsep Ar-Rahnu misalnya, yang sangat popular di Bank Rakyat, di Yapim tempat saya dulu. Yapim pun ada 200 outlet dah, cawangan dah daripada ni. Dan maknanya semua ini kita cuba aplikasikan berbanding dengan negara-negara Islam yang lain. Saya ada banyak terlibat sedikitlah dengan negara Islam yang lain. Mereka tidak dapat mengaplikasikan atau tak faham macam mana nak aplikasikan. Sebagai contoh, salah satu daripada badan yang besar dalam IDB dipanggil IRITI, Islamic Research Training Institute, very huge organisation. Jadi saya dijemput untuk menjadi satu jawatankuasa untuk melihat keberkesanan IRITI. Untuk melihatlah lepas 8 tahun operasi apa kita buat. Jadi bila kita lihat, saya tengok penulisan mengenai wakaf berjilid-jilid. Penulisan berbagai-bagai konsep Islam berjilid, tapi aplikasinya tidak ada. Bagaimana nak mengaplikasikan konsep-konsep itu into dalam kehidupan harian kita. Jadi kita bernasib baik dari segi itu, sebab ada kepakaran-kepakaran yang boleh berfikir untuk tujuan tersebut. Jadi konsep-konsepnya biasalah konsep ikuti mudharabah dan musyarakah kita dah sebut tadi. Jadi untuk masa itu tujuan utamanya ialah objektif kita ialah untuk dapat mengelakkan orang Islam daripada terlibat dengan riba. Itu stage 1. Kita gunakan konsep mudharabah. Musyarakah dulu. Musyarakah untuk set up a bank. Dapatkan shareholder, masukkan duit. Itu konsepnya musyarakah. Sama-sama masuk duit, sama bermodal. Kalau rugi, kita sama-sama ikut proportion saham kita. Kita gunakan konsep mudharabah pada ketika itu untuk menggembelengkan deposit, simpanan, investment. Jadi, supaya kita dapat kumpulkan, kemudian kita gunakan. Kita gunakan untuk, itu dari segi sources lah, sumbernya. Kegunaannya kita gunakan bagi pembiayaan untuk beli rumah, memberi kenderaan dan sebagainya. Gunakanlah baik bisaman ajil, ijarah, murabahah untuk tujuan perniagaan, untuk working capital requirement dan sebagainya. Banyak lagi lah ar-rahnunya ataupun konsep rahannya digunakan dan sebagainya. Jadi konsep-konsep ini istisna juga digunakan untuk awalnya orang ini dapat elakkan daripada. Ada cadangan sebenarnya masa kita tubuhkan Bank Islam. Kawan-kawan kita di ABIM lah, dia kata kenapa Bank Islam ni tak terus jual beli kereta. Kita kata dalam urusan perbankan ada masalah capital adequacy. Kalau kita ada 100 juta misalnya, kita gunakan 100 juta itu, kita dapat memberi pembiayaan berganda-ganda sampai 2 bilion sebagai contoh. Itu urusan perbankan lah. Ada modal, boleh mobilize deposit, berganda-ganda Jadi kalau kita gunakan daripada 100 juta, 50 juta untuk beli kereta, maka orang yang akan terlibat dengan riba masih banyak sebab bukan semua orang nak beli kereta. Itu alasan kita lah. Bukan soal syariah. Soalnya ialah pengurusan. Bagaimana nak mengurus prioriti kita pada ketika itu. Kemudian ada masalah lain lah. Kita ada masalah dengan Islamic economist. Masalah mudharabah masyarakat ni. Mudharabah masyarakat ni. Kita faham. Tapi kita fikirkan, mudharabah masyarakat memerlukan satu institusi yang berbeza. Sebab ini risk management, pengurusan risiko. Kita tidak boleh mengharapkan bank, commercial bank untuk menguruskan risk ini. Kecuali kita mempunyai expertise yang hebat. Ini soal kepakaran, soal faham tidak faham. Sebab itu kita fikirkan joint venture capital dan sebagainya. Ini outfit yang begini. Okey. Ada beberapa masa lagi saya ada fungsi. Masih banyak ni, boleh ke? 2 minit je? Okey. Jadi kalau gitu saya kena skip. Okey. Terus masa kini lah. Terus masa kini. Masa kini, kalau kita nak lihat perkembangan kewangan Islam, perkembangan Islam masa kini, kita kena melihat apakah landscape kewangan dan perbankan Islam. Di Malaysia sebagai contoh. Dari segi playersnya, kita panggil diversified players. Kita ada 16 bank Islam. Kita ada 11 counter Islam. Kita ada 4 bank Islam antarabangsa, 3 bank Islam Labuan dan 3 bank pelaburan Islam Labuan.
Saya sebenarnya terlibat dalam, selain daripada Bank Islam dulu, dengan 2 bank antarabangsa Islam tu, dari segi penubuhannya, ya, penubuhan di sini. Kemudian takaful, kita ada 11 pengamal takaful, ada 4 pengamal re-takaful ataupun takaful semula. Kita ada pengurusan dana, ada 39 dah sekarang pengurusan dana. Tapi konsep-konsep yang digunakan tidak lari, masih konsep-konsep yang saya sebutkan awal tadi. Ya. Jadi konsep-konsep itu boleh digunakan. Konsep mudarabah dalam operasi takaful misalnya. Ada takaful yang menggunakan konsep al-wakalah dan sebagainya. Tapi ada juga yang menggunakan konsep mudarabah. Ya, ini untuk pilihan kita sebenarnya. Ya. Ini semua patut syariah dan kita memilih. Bila memilih, kita melihat dari segi pengurusan risikonya, apakah expectation shareholders kita dan sebagainya. Jadi ini keputusan-keputusan pengurusan, bukan keputusan syariah. Pengurusan yang menguruskan. Apakah objektif bank tersebut atau syarikat takaful tersebut. Itu penting. Pasaran keuangan, kita ada pasaran modal Islam. Kita ada pasaran wang Islam. Kita ada pasaran pertukaran wang asing. Kita ada pasaran komoditi. Dan bursa suk asilah. Ini berubah sedikit. Dulu kalau sebelum ada bursa ini, kita menggunakan konsep refinancing untuk membeli rumah. Ya. Untuk orang nak keluarkan daripada sistem konvensional into Islamic misalnya, kita beli dan jual. Ya. Bila ada konsep ini, kita gunakan konsep tawaruk dan sebagainya. Ini adalah satu perkembangan yang baik. Dari segi infrastruktur pula, prasarana, kita ada payment clearing settlement system, custodian services, principal dealer services, listing dekat bursa, status. Dari segi governance pula kita banyak. Negara Malaysia adalah salah satunya negara Islam yang paling komprehensif dari segi governance. Kita ada Islamic Financial Services Act, Government Funding Act, Capital Market Services Act, Sharia Advisory Act, Central Bank Act dan sebagainya. Dispute resolution, ini pun ada. Sebenarnya dulu saya mempengerusikan untuk penubuhan satu dispute resolution di Timur Tengah, tapi tak berjalan. Ada perebutan antara negara Bahrain dengan Emirates masa itu. Jadi saya terpaksa pengerusikan sebab mereka menganggap saya ni orang independen lah daripada Arab dan sebagainya. Jadi akhirnya kita bagi dekat Emirates, dekat Dubai. Kemudian kita ada dedicated high court untuk kes-kes Islamic finance ni. Kita ada KL Regional Center Arbitration, Financial Mediation Bureau dan sebagainya. Jadi ini merupakan satu pengembangan yang sangat baik dan termasuk di dalamnya juga ialah legal services, accounting services. Dia dipanggil ancillary professional services, legal firm, accounting firm, financial intermediaries, financial advisors, consultancy services dan sebagainya. Jadi semua ini memerlukan banyak usaha. Jadi bukanlah kita hanya begitu-gitu saja. Dia landscape terpaksa diubah ataupun dirubah mengikut keperluan keperluan urusan perbankan yang patuh syariah yang semasa ini. Di negara-negara lain sebagai contoh ya, isu yang lebih besar. Misalnya di Nigeria, saya terlibat untuk memberi latihan kepada senior directors of Central Bank of Nigeria, CBN. Isu yang pertama sebab mereka 50-50, tapi non-Muslimnya agak strong. Dia kata isu yang pertama mudah aja. Dia kata we do not want Islamic Bank to be a conduit of money laundering. Jadi dia ingat Islamic banking ini money laundering lah, satu. Yang keduanya dia kata we do not want Islamic banking to be in control of the economy. Jadi jawapan saya apa? Saya kata money laundering ni the biggest culprit is US. US. Sebab KYC, konsep kita ada dekat bank-bank. Tapi kalau kita pergi dekat kasino, tak ada KYC. You could put in 10 million or 10 billion, nobody ask you about KYC. Itu tempat sebenarnya. Tempat money laundering sebenarnya. Jadi, saya kata kat Nigeria, you have to decide. Because Islamic banking is global. Walaupun now trickle lah, kita ada 2 trillion. Compared to about 600 trillion total. Tapi maknanya sedang berkembang. Kalau dia tidak lakukan, dia be left behind. Sebab London dah start, Japan dah start, Korea dah start, everybody. Singapore pun dah very strong now. Ada tempat lain, di Mauritius pula, tak boleh sebut Islamic konsepnya. Jadi
bila saya lihat, saya dipinjamkan di situ, saya melihat pertama sekali dia punya perundangan dia. Dia punya Central Bank Act mengatakan deposit is fixed. Maknanya bila kita nak buat deposit dalam perbankan Islam, dia tak boleh fix. Ya? Fix maksudnya boleh dipulangkan seperti yang diletak lah. Ya? Kalau kita masuk mudharabah, ada kemungkinan rugi, gitu maksudnya. Jadi kita kena ubah. Itu yang saya maksudkan, tu kena ubah akta-akta itu supaya dapat perbankan Islam ni berjalan dengan baik. Jadi itu dulu Saudara Pengerusi. Terima kasih banyak. Lebih sikit 5 minit tu. Minta maaf. Terima kasih bagi Datuk. Pengalaman nak dipendekkan dalam masa 15 minit tu agak susah. Pengalaman bertahun-tahun. Tapi kita lihat banyak perkara daripada pengalaman bagaimana dikatakan bahawa perbankan Islam ni boleh jadi gagal, tapi akhirnya ternyata hari ini ia makin berkembang. Macam mana disebut oleh Datuk tadi, bukan orang jauh, pakcik sendiri, bos sendiri dan sebagainya. Tapi kita lihat ianya berkembang. Jadi ini sebenarnya memberi motivasi kepada kita generasi yang baru berbanding dengan Datuk Mokhtar Syafiee, Datuk Ahmad Tajuddin. Kita yang terkemudian ini, kalau rasa susah sikit itu sebenarnya mereka dulu lebih susah daripada kita untuk melihat perbankan Islam ni berada di tahap ini. Jadi alhamdulillah sebenarnya kita banding dengan mereka, kita mudah berbanding dengan apa yang mereka lalui dahulu. Jadi kita balik kepada sesi yang seterusnya. Kita kembali kepada yang berbahagia Datuk Mokhtar, iaitu bagaimana harapan Datuk sendiri untuk melihat perbankan Islam ni di masa akan datang. Apakah harapan? Dipersilakan Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi kita bertemu. Dan saya rasa banyak betul ilmu yang kita dapat daripada saudara Muhammad Tahirin dan juga Datuk Tajuddin tadi. Dan sebenarnya apabila kita balik semula melihat apa yang telah kita alami sebelum ini, saya rasa kita sangat-sangat berterima kasih kepada orang-orang yang berkorban di peringkat awal. Dan seperti macam Datuk Tajuddin sebut tadi tu, dia terpaksa meninggalkan Bank of Tokyo yang sudah establish, kemudian pergi ke Bank Islam. Tapi sebenarnya ertinya sangat besar. Kalau terus di Bank of Tokyo, barangkali makin banyak penglibatan yang non-Islamik. Tapi bila pergi ke Bank Islam, daripada tak ada kepada ada, dan kemudian tu membesar, dan kemudian sekarang ini sudah jadi biasa, malah kita perhatikan perkembangannya sangat-sangat hebat pada hari ini. Saya sendiri mengucapkan banyak terima kasih kepada penganjur konvensyen ini. Terutama sekali saya ingin terima kasih khusus kepada Bank Rakyat yang ingat, saya pernah dulu di peringkat awal bersama-sama membentuk bentuk baru Bank Rakyat ni. Dulu dia bank kerjasama. Lepas tu dia nak tukar. Bila nak tukar jadi Bank Islam, tapi kita tidak tukar nama lah, sebab dia dah register nama itu Bank Rakyat. Alhamdulillah. Jadi di peringkat awal tu kita betul-betul membuat satu persatu dan menjadikan dia asas, sehingga kemudiannya Bank Rakyat membesar dengan baik. Jadi kalau kita perhatikan, kita sekarang ini dah banyak bank Islam. Hampir 20 lah. Ya. Kemudian tu campur dengan yang peringkat international, dah lebih pada 20. Malah mungkin ada 30 jumlahnya, termasuk window-window. Cuma sekarang ini yang kita harapkan, kita tidak hanya mengharapkan bilangan bertambah,
Tetapi kita mengharapkan supaya kekuatan bank-bank ini makin bertambah kukuh dan makin mempunyai kemampuan menghadapi keperluan-keperluan zaman. Kerana tanggungjawab yang dipikul oleh perbankan Islam ini sangat besar. Walaupun kita dari segi pengurusan keuangan hanya satu bahagian saja, iaitu bahagian yang dinamakan perbankan Islam. Tapi yang lain-lain itu ada lagi syarikat-syarikat keuangan, ada lagi badan-badan keuangan, ada lagi syarikat-syarikat lain seperti takaful, ritakaful dan sebagainya. Tetapi sungguh pun begitu, maknanya perbankan ini sangat penting. Kalau sekiranya kita urusan one-to-one macam kata Datuk Tajuddin tadi, very simple. Tapi bila kita berurusan secara yang lebih besar, di peringkat negara, di peringkat regional, di peringkat internasional, ini tentu kita perlu kepada kekuatan perbankan Islam yang hebat. Jadi di situlah keperluannya yang kita harap supaya dari semasa ke semasa akan bertambah kuat dan saudara-saudara dan saudari dan orang-orang yang ada di dalam medan perbankan Islam ini sebagai mujahid-mujahid yang akan mendukung tugas yang lebih berat dari semasa ke semasa. Sebab kita tidak boleh complacent. Bila kita tengok, oh dah banyak dah bank Islam sekarang ni. Ramai dah kawan-kawan kita yang terlibat. Yang saya rasa lah, bila ditanya, apa expectation kita di masa akan datang? Saya rasa, Alhamdulillah, di Malaysia, kita boleh perhatikan perkembangannya dapat dilihat. Bermula daripada 60-an sampai 70-an, sampai 90-an, selepas itu sampai kita sekarang, orang sudah betul-betul yakin dengan kemampuan perbankan Islam dan juga keuangan-keuangan Islam dalam institusi masing-masing, kepada takaful Islam begitu juga, dan kita menuju kepada wujudnya satu kekuatan ritakaful misalnya, ya, yang lebih besar. Sebab sekarang ni seperti mana yang kita terlibat dalam takaful, tak mampu takaful nak jamin perkara-perkara yang besar, melainkan dengan kerjasama. Tapi mesti yang lebih baik ada satu perbadanan tersendiri yang mempunyai kekuatan yang hebat. Kita boleh ambil contoh hak yang konvensional dalam dunia banyak. Tapi kita kena mencorakkannya cara Islam. Tapi bukanlah mudah seperti teorinya, tapi perlu kepada pakar-pakar yang faham dan mempunyai semangat Islam, roh Islam yang dalam untuk mendukung perkara ini. Maka dengan itu kaki tangan yang ada dengan mereka akan rasa confident untuk menuju perjuangan ini, ya. Jadi sebenarnya kalau kita lihat dari segi terlaksananya kemajuan perbankan Islam secara khusus, kita tak payah cakap lagi tentang pasaran modal, tentang money market dan sebagainya. Tapi tentang perbankan Islam saja, bukan hanya negara kita yang sekarang ini maju dengan aktiviti secara khususnya dalam perbankan, tetapi juga banyak negara-negara sekarang ini sudah buat. Walaupun pada awalnya misalnya belum negara Islam buat, di Perancis sudah ada dulu, ya. Tapi yang buat tu orang Islam jugalah. Tapi sekarang ni tidak lagi jadi satu perkara yang kita katakan ganjil. Malah dalam dunia ini, pergilah ke mana saja, kita boleh dapat cerita tentang bagaimana kita harus dapat melihat terlaksananya perbankan Islam secara lebih hebat. Walau bagaimanapun, saya rasa
balik ke negara kita, perkara yang kita buat sekarang ini sudah maju. Tetapi masih banyak kurangnya. Sebab apa? Sebab kita pertama sekali tidak melihat muamalah Islam secara total. Kita hanya melihat muamalah Islam mungkin digandingkan dengan muamalah yang lain. Secara lebih dekat contohnya, bank konvensional digandingkan dengan bank Islam. Ataupun perbankan konvensional digandingkan dengan perbankan Islam. Kenapa tidak diusahakan terus supaya yang konvensional itu jadi Islam semuanya? Yang dah ada window jadi pintu. Kemudian pintunya di renovate terus jadi bangunan seluruhnya Islamik. Bukankah begitu? Dan ini bukan hanya sekadar cakap. Perlu kepada kerja yang berterusan, kesedaran yang mendalam, terutama sekali bagi pemimpin-pemimpin keuangan, pemimpin-pemimpin negara, malah pemimpin-pemimpin politik untuk mereka menerima hakikat ini. Maka kalau begitu, adalah undang-undang baru yang membenarkan perubahan sehingga Bank Negara Malaysia menjadi sebuah perbendaharaan Islam ataupun sebahagian daripada perbendaharaan Islam yang kalau kita ada dalam muamalah Islam ini yang disebut Baitul Mal. Mana Baitul Mal negara kita? Kita ada banyak Baitul Mal negeri, tapi nama saja. Bukankah baik kalau sistem ini wujud, apa-apa saja duit haram, bila dia masuk ke dalam Baitul Mal, maka dia keluar balik itu sudah menjadi halal. Tapi bukanlah semata-mata begitu, itu kena tengok syarat-syarat lah ya. Kita kena buat operasinya betul dan memang Baitul Mal Islam dan ada perbendaharaan Islam. Maka bank Islam akan menjalankan, bank negara akan menjalankan urusannya secara Islam. Dan kemudian itu income of the state dan juga expenditure-nya juga dibuat mengikut aturan-aturan Islam. Jadi ini memanglah kita cakap senanglah. Tapi memang ini kena diambil sebagai satu cabaran. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari semua ni, orang-orang yang sangat perlu menjadi mujahid-mujahid ke arah itu. Sebab saya seperti mana saya sebut tadi itu tahun 70-an dulu, tak tahu 75 ke 76 ke, bila saya disuruh bercakap dalam persidangan kaki tangan Islam bank-bank. Dia kaki tangan itu Islam, tapi bank-banknya tak ada Islam lagi masa tu. Jadi dia kata persatuan Islam kaki tangan, persatuan kaki tangan Islam bank-bank Malaysia. Tu. Tapi saya tak tahu persatuan tu ada lagi ke tidak. Jadi bila dia bagi saya tajuk riba, saya bagi ayat Quran. Lepas tu ramai yang tanya, kalau gitu kami ni kena berhentilah. Saya pun rasa nak demam juga kalau ada manager yang berhenti atau sebagainya. Nanti keluar headline, ini Ustaz Mukhtar punya hal ya. Pasal saya mengajar di Simlaya tu, kadang-kadang adalah yang berkaitan dengan tajuk bab muamalat ni, tajuk bab riba ni. Jadi bila ada pertemuan tu dia panggil terus. Tapi saya nak jawab macam mana? Bila dia katakan, adakah kami sekarang ni kena berhenti semua? Saya kata, jangan berhenti. Tapi simpan niat sehingga satu hari nanti tuan-tuan dan puan-puan inilah yang akan mengisi keperluan untuk wujudnya perbankan Islam di Malaysia. Alhamdulillah kita puati yang lepas tu bila bank Islam mula ditubuhkan, yang kerja tu orang-orang yang ada kesedaran ni lah. Maka kemudiannya fikiran ini berkembang dengan baik, Alhamdulillah. Jadi sebab itu sekarang ni fikiran baru setakat kita yang ada ini, bagaimana negara kita boleh ditadbir,
muamalatnya sepenuhnya dengan pemikiran Islam. Dan timbullah kita nanti satu hari Baitul Mal Malaysia. Ya, yang sebenarnya. Kalau tak nama Baitul Mal pun namalah benda lain tapi fungsi serupa. Dan oleh sebab itu saya rasa banyak institusi yang kita boleh jadikan sokongan. Macam tadi Datuk Tajudin sebut wakaf. Sebenarnya wakaf ini kita kena faham dia dalam bentuk yang sebenar dan yang betul-betul memberi erti dalam muamalat. Maka kita boleh gembelingkan dengan hebat. Begitu juga banyak lagi hal-hal yang berkaitan dengan perkara-perkara dalam menggerakkan ekonomi umat Islam ini. Dan oleh sebab itu kita kena faham bila kita sebut muamalat, dia bukan takat jual beli, bukan takat perbankan, bukan takat pasaran keuangan dan sebagainya, tapi dia menyentuh sosioekonomi umat. Jadi itu ketanyalah pakar-pakar sosiologis dan juga ekonomi yang nak menjawab seluas mana jangkauan muamalat ini. Terima kasih banyak Ustaz Zamiri, dah menjeling banyak kali, saya berhentilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk. Poin yang cukup, saya rasa satu cabaran sebenarnya, cabaran kepada kita, cabaran kepada pihak berkuasa, iaitu daripada tingkap window kepada pintu kepada bangunan. Jadi tidak ada lagi subsidiary selepas ini, yang ada hanya full flash. Dan sebenarnya telah dibuktikan oleh Bank Rakyat. Puji Bank Rakyat sikit. Walaupun saya ni orang baru, tapi hakikatnya begitu. Mana daripada konvensional dulu boleh transfer 100% jadi Islamic tanpa ada subsidiary. Jadi kenapa kita nak masih lagi mengekalkan tingkap pintu tanpa merubah, buat renovation, full renovation supaya jadi Islamic, supaya dia tak compete each other. Ini tak parent dengan subsidiary berebut ada target market dia masing-masing, yang menyebabkan tentunya parent lebih menguasai berbanding dengan subsidiary. Ini satu cabaran. Saya petik poin Datuk tadi, cabaran kepada industri supaya mungkin 10 tahun akan datang kita tak lihat lagi ada subsidiary, tapi kita lihat semuanya full flash. Saya rasa itu satu harapan yang besar daripada Datuk. Tak mustahil, dulu daripada tak ada, perbankan yang dulu tak ada, tapi hari ini dah ada, dan kita boleh berada dalam satu conference yang begitu hebat ditaja oleh satu perbankan Islam. InsyaAllah. Datuk kata Bank Rakyat boleh mempelopori, dan Bank Rakyat telah membuktikan hari ini insyaAllah. Jadi saya pindah kepada Dr. Ahmad. Sebenarnya masa kita terlalu mengejar, kita hanya ada masa 20 minit lagi. Saya terpaksa singkatkan Dr. Ahmad 10 minit dan Datuk 10 minit. Dipersilakan. Terima kasih Tuan Zamiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan meng-highlight beberapa poin saya kira untuk ke depan. Saya sangat berharap nanti dari Malaysia muncul inovasi-inovasi yang lebih substansial dalam konteks konsep perbankan Islam yang lebih utuh. Jadi pertama saya melihat spirit yang tinggi dari semalam maupun yang tadi pagi tentang bagaimana nanti Bank Islam di Malaysia nak mengarah kepada implementasi konsep-konsep profit loss sharing tadi. Meskipun ini sangat tidak mudah, karena inilah kompleksitas saya lah, pengamatan saya pribadi. Sebenarnya akad-akad yang begitu beragam dalam fikih muamalah kita itu sangat terlalu dipaksakan untuk diletakkan dalam satu institusi yang namanya bank. Sementara yang namanya definisi bank, pengertian bank, kalau kita berurusan dengan bank, opsinya hanya dua, either we put money or we got money. Kita letak uang kita di bank atau kita dapat uang dari bank, itu saja. Nah, mekanisme seperti ini sangat tidak sesuai dengan berbagai macam akad. Ada musyarakah mudharabah barangkali masih oke, tapi jual beli murabahah baik bisa manajil dan lain sebagainya itu sering bermasalah. Nah, barangkali ini konsep dasarnya secara kelembagaan perlu di reform, atau kita meredefinisikan kembali pengertian bank itu apa dalam menurut versi kita. Nah, kemudian yang kedua adalah kompleksitas dari tadi dikatakan, dan alhamdulillah Datuk Mohtar sudah mengatakan kalau betul kita yang tadi subsidiary atau yang Windows tadi berubah jadi pintu dan kemudian wujud jadi satu bangunan institusi Islam.
Jadi ini kalau Malaysia boleh mempelopori ini akan sangat bagus, karena sangat banyak persoalan yang muncul ketika dua sistem ini diadu pada level of playing field yang barangkali tidak seimbang. Ya, jadi Bank Islam, Bank konvensional beroperasi pada saat yang sama, ini muncul banyak kerugian bagi Bank Islam itu sendiri. Jadi ke depan saya kira ini perlu menjadi agenda yang lebih diperhatikan lagi. Kemudian pengalaman kami di Indonesia saya kira memang juga sama. Kalau kami lebih mengharap nanti ada komitmen yang lebih dari kerajaan kami, dari pemerintah di Indonesia, yang mumpung ini pemerintahan yang baru. Dalam banyak hal saya kira ada kreativitas di sana sini atau inovasi di sana sini, misalnya dalam hal pembiayaan bagi hasil ataupun praktek bagi hasil. Dari sisi pembiayaan ada tadi salah satu yang belum saya sampaikan barangkali. Jadi si bankir ini kalau nak memberikan pembiayaan bagi hasil ada dua opsi, apakah bagi hasil murni profit loss sharing atau revenue sharing. Nah ini sebenarnya taktik saja di lapangan. Revenue sharing berarti kalau kita tak boleh mengontrol cost structure nasabah, maka kita jangan memaksakan diri menggunakan perkongsian untung rugi atau profit loss sharing, tapi cukup dengan revenue sharing. Nah ini sering terjadi. Nah ini kemudian ada efek kurang bagusnya ketika ini juga diadopsi pada level pendanaan. Jadi deposito di bank-bank syariah ada sebagian yang menggunakan bukan profit loss sharing yang semestinya, tetapi menggunakan revenue sharing nih. Ini ketika ditanyakan kepada pengawas syariahnya pun, tapi Dewan Syariah Nasional itu membolehkan. Nah, ini ada beza status Dewan Syariah di Malaysia dengan Indonesia. Kalau di Malaysia di Bank Negara ada penasihat syariah langsung di dalam bank negara. Kalau kita di Indonesia terpisah. Ini under yurisdiksi Majelis Ulama Indonesia. Sehingga kadang-kadang suatu produk yang sudah disetujui fatwanya diperbolehkan oleh Majelis Ulama Indonesia oleh Dewan Syariah Nasional, belum tentu itu boleh dilaksanakan kalau Bank Sentral belum menyepakati, belum menyetujui. Jadi seringkali praktisi merasa justru Bank Sentral menghambat. Tapi ada alasan untuk itu. Karena Bank Sentral lebih tahu apa efeknya di dalam perekonomian. Kalau itu efeknya lebih banyak menciptakan mudarat, maka Bank Sentral tidak akan melepas itu. Nah ini artinya ini jadi problem. Kalau bagus kalau di Malaysia adalah syariah penasihat syariah di level nasional itu ada pada Bank Sentral, itu sangat bagus. Barangkali kami juga perlu mengadopsi hal yang sama nanti di Indonesia atau perlu diusulkan untuk itu. Nah ini saya kira dinamika yang ke depan perlu kita jembatani bersama. Saya kira Indonesia dan Malaysia perlu belajar satu sama lain, dan barangkali dalam konteks ini saya akui memang Malaysia lebih maju, dan saya berharap ada new milestone, ada tonggak sejarah yang baru tadi dalam konteks spirit untuk semakin mengarah kepada spirit keislaman, yaitu diwakili dengan pembiayaan bagi hasil tadi, yang kalau kita menyitir pendapat dari Profesor Abbas Mirakor misalnya dalam satu tulisannya, bahwa beliau mengatakan moda pembiayaan yang strongly Islamic adalah moda pembiayaan yang menggunakan akad mudharabah dan musyarakah. Yang lainnya dianggap sebagai weak Islamic mode of financing. Nah, ini barangkali saya kira ada banyak alasan yang perlu kita gali dari aspek itu, dan saya berharap di Malaysia nanti bisa lebih mengarah kepada tujuan seperti ini. Dan tadi dikatakan oleh Datuk Tajudin terkait dengan kelengkapannya dalam pasaran modal Malaysia, saya kira bursa saham Malaysia saya kira dari sekitar 1.000 saham yang terdaftar sudah sekitar 88 masuk dalam listing Kuala Lumpur Syariah Index. Saya kira perlu juga ada upaya peningkatan the way to screen sesuatu saham itu patuh syariah atau tidak. Barangkali perlu juga melibatkan kontennya, bahwa syarikat-syarikat yang masuk dalam bursa Kuala Lumpur Syariah Index ini sepatutnya misalnya ada persyaratan tambahan nantinya, yaitu harus menggunakan pendanaan atau pembiayaan dari bank syariah misalnya, supaya ini terjadi sinergi antara perkembangan bank syariah di satu sisi dan juga bursa saham di sisi yang lain. Saya kira ini tambahan dari saya sekedar untuk melengkapi saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dr. Ahmad kerana memberi masa kecemasan kepada Datuk 3 minit lebihan. Silakan Datuk. Okey, terima kasih. Saya melihat dua aspek yang perlu kita lihat untuk masa depan.
Satunya ialah kalau kita faham sektor ekonomi Islam, dia ada dua sektor penting, sektor swasta dan sektor kebajikan social security sector, sektor kebajikan umum, begitulah ya. Jadi apa yang berlaku sekarang ialah konsep-konsep mudharabah musyarakah, al-bai' dan sebagainya ialah konsep-konsep yang terkandung dalam penglibatan sektor swasta. Maknanya bank-bank yang ada sekarang ni terlibat dalam swasta, ya. Mana mendapat untung, ya, creation of wealth dan sebagainya, ya. Itu tugas bank. Tapi ada satu lagi sektor yang tidak kurang pentingnya, dipanggil sektor ijtimai, ya, ataupun sektor kebajikan sosial. Ini perlu kita lihat. Ya. Sebenarnya sektor kebajikan sosial merupakan salah satu sektor yang juga penting dalam Islam. Jadi kalau kita melihat maqasid syariah ni, bahawa antara lain soal-soal berhubung dengan inclusion, ya, bagaimana kita nak memasukkan semua lapisan masyarakat terlibat dalam sistem kewangan, maka sektor ini perlu kita majukan, ya, perlu kita majukan. Jadi saya lebih cenderung kalau misalnya, okey, kita ada konsep mudharabah masyarakat, betul, kita boleh memilih untuk melaksanakan takaful, konsep mudharabah paling sesuai sebagai contoh, ya. Untuk commercial bank, konsep-konsep berhubung dengan al-bai' sesuai, ya. Untuk joint venture capital, konsep mudharabah masyarakat juga sesuai, ya. Dan untuk satu bank yang bagus, dia terpaksa ataupun patut memasukkan aktivitinya dalam sektor social security sector, ya. Maknanya konsep sedekah. Konsep sedekah ni adalah satu konsep yang penting sebab kalau kita dapat mengembalikan sedekah, terutama di Malaysia, kita sudah melihat bahawa taraf ekonomi kita di sini sudah pun dapat melihat bahawa banyak orang bersedia untuk menderma. Saya daripada Yapim misalnya, daripada kutipan Yapim yang dulunya dalam 200,000 sebulan, kita dapat dalam 4-5 juta sebulan. Mana orang bersedia. Jadi kita gunakan sebab konsep sedekah ni bila kita gunakan, kapital sedekah tu adalah satu modal. Yang kita boleh distribute ialah hasil daripada kapital itu. Mana kita laburkan, hasil itu kita distributekan. Ini baru ada inclusion kalau ikut maqasid syariah lah, ya. Sebab dalam maqasid syariah ni kita diminta melihat supaya konsep memasukkan ataupun inclusion of semua lapisan masyarakat ini adalah penting, ya. Jadi kepada saya untuk sektor ataupun bila perlu, tapi kita perlukan persarana yang diyakini, dan kita juga perlu bukan semua perbankan Islam boleh melaksanakan ini. Yang saya cadangkan ialah bank Islam yang 100% Islamik dan kepunyaan Islam, Kalau tidak nanti ada timbul masalah lain. Kemudian distribution punya, itu perlu keputusan syariah dan perlu juga kepada barangkali kita boleh gunakan aslaf zakat itu, tapi ada keperluan untuk keputusan daripada syariah. Jadi ini sangatlah sesuai dengan kalau kita gabungkan, sebab kita sedang riba diharamkan, perniagaan digalakkan, dan donation ataupun sumbangan sedekah ini juga sangat-sangat digalakkan dalam Islam. Dan ini dapat membantu semua lapisan masyarakat, insya-Allah. Terima kasih pengurusi. Saya terima kasih kepada penganjur kerana diberi kesempatan untuk bertemu dengan tuan-tuan dan puan-puan dalam satu persidangan yang amat besar ini, ya, International Islamic Banking Conference, ya. Jadi saya ucap terima kasih kesempatan itu, dan saya berharap apa-apa yang kita dapat share ini dapat dimanfaatkan. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang berbahagia Datuk Ahmad Tajuddin. Daripada 3 ahli panel kita yang sesi pusingan kedua ini, kita dapat lihat yang pertama yang ditekankan oleh Datuk tadi, peranan pemerintah menggalakkan kita untuk menggerakkan perbankan Islam ini supaya lebih maju, itu adalah penting. Landscape yang diatur oleh pemerintah itu adalah suatu perkara yang cukup penting untuk membantu perkembangan perbankan Islam di mana yang kita ada hari ini.
dan apa yang disebut tadi mungkin seperti yang disebut oleh Datuk daripada window kepada pintu, kepada bangunan itu mungkin pada setengah-setengah pihak merasakan itu satu benda yang cukup besar, tapi sebenarnya tidak besar berbanding dengan daripada tidak ada perbankan Islam hari ini ada dengan aset yang kalau kita lihat, saya sempat melihat dalam website Bank Negara tadi, aset kita sekarang ini dah mencecah 65.6 bilion US dollar untuk perbankan Islam, dan growth kita 18 to 20% per annum. Jadi suatu perkembangan yang cukup besar dan tak mustahil benda itu akan lagi besar di masa akan datang hasil daripada kesedaran golongan generasi baru, hasil daripada penerangan dan sebagainya. Jadi itu perkara yang perlu kita lihat, dan apa yang Datuk Ahmad Tajuddin sebut yang terakhir tadi ialah menghidupkan sektor kebajikan umum iaitu ijtimai, seperti mana disebut juga oleh yang berbahagia pengarah urusan Bank Islam yang pertama dulu, yang mewujudkan konsep Baitus Sadaqah dalam ucapan beliau baru-baru ini. Itu perkara yang perlu juga dilihat oleh industri perbankan Islam untuk menghidupkan sektor ketiga ini supaya ia saling kukuh-mengukuh antara satu sama lain daripada sektor tijari, ijtimai dan juga sektor-sektor lain. Jadi kita ada masa sikit saja lagi, saya buka kepada audien untuk bertanya satu soalan. Siapa yang cepat dapat soalan peluang ni dipersilakan, tuan. Satu soalan, tolong ringkaskan, sebut nama tuan, direct kepada soalan. Assalamualaikum, nama saya Rusli daripada Bank Rakyat. Soalan saya adalah begini, tadi moderator tentang peranan kerajaan dan sebagainya, tapi soalan saya ialah bagaimanakah peranan pihak bank itu sendiri, perbankan Islam itu sendiri untuk mendidik masyarakat atau mempromosikan kelebihan perbankan Islam itu sendiri. Sebab kalau kita lihat dalam soal mencari makanan halal, kita akan tengok ada tak logo halal atau tidak. Tapi perbankan Islam tu masih ada lagi pilihan kan. Sepatutnya bila kita dah ada dua pilihan, tiada lagi pilihan untuk orang Islam tu ambil konvensional. Seharusnya terus kepada Islam. Macam mana dia cari kedai makan yang halal, sepatutnya begitulah. Jadi apakah peranan pihak bank dalam mempromosi atau mendidik masyarakat ke arah itu? Sekian. Saya rasa soalan ini sesuai dijawab oleh Datuk Ahmad Tajuddin. Silakan Datuk. Saya dah tak ada bank dah sekarang ni. Dah pension dah sebenarnya. Jadi sebenarnya saya baru-baru ni dapat berjumpa dengan Bank Negara. Ya. Mereka berbincang bahawa kepahaman mengenai perbankan Islam pun maknanya yang isu yang kita telah solve 30 tahun dulu masih berbangkit sebenarnya. Ya. Mengikut pegawai Bank Negara lah, mereka sekarang sedang merangka bagaimana cara kita nak promosikan, bagi pengetahuan dan sebagainya. Ya. Jadi kalau masalah anjing kan kita banyak akan orang respon dengan mudah, dengan cepat. Tapi masalah riba ni yang lebih teruk, bukan? Maknanya dimurkai Allah itu, kita tidak. Ya. Kita rasa-rasa macam okey. Jadi ini satu cabaran besar lah. Ya. Saya fikir pengamal perbankan lah kena. Orang pension macam saya tak boleh dah. Ya. Orang yang dalam bank ni ya, patut gunakan sebagai satu aktiviti sampingan lah. Ya. Maknanya selain daripada bekerja untuk mendapatkan gaji ya, dan sebagainya, gunakan masa untuk. Kami dulu masa kita mula memang kita tak ada weekend. Mula start bank-bank dalam 2 tahun pertama. Tiap-tiap ujung minggu memang kita merata-rata. Endau lah, manalah, di mana-mana pun kita terangkan. Tapi mengambil masa sebenarnya, ya, mengambil masa. Dan kita jangan putus asa, sebab perkara ini kalau kita dapat lahirkan mereka-mereka yang menganggap riba ni seperti anjing dan babi misalnya, insya-Allah kita akan berjaya. Terima kasih. Terima kasih Datuk. Datuk Mukhtar tambah sikit, masa ada lagi insya-Allah. Alhamdulillah. Ini Datuk Tajuddin dah jawab. Cuma saya sikit je oleh kerana soalan tadi itu mengenai dengan bank. Jadi maknanya kita cuma boleh bagi nasihat sajalah. Satu daripadanya kena wujudkan satu saluran ilmu yang dapat memahamkan berterusan dan melebar. Sehingga daripada peringkat mana yang sesuai di dalam masyarakat sampailah ke
paling atas, paling tua, paling senior dan paling berkuasa. Jadi makna supaya faham ya. Kalau tidak nanti perkara halal haram ni tak akan selesai. Dia kalau kita perhatikan betul lah macam tadi, bila cari restoran kita tengok ada tak logo halal situ. Ada logo halal tapi halal jakim ke bukan ya. Itu pula. Jadi sekarang ni maknanya kalau bank ni kita kena lebih lagi daripada itu, kerana disebutkan kalau anjing dan babi tak ada perkataan yamhaqullahul kilab. Tapi Ustaz Damiri baca ayat tadi awal yamhaqullahur riba wa yurbis sadaqat. Dia bagi alternatif terus. Jadi kita wujudkan dalam masyarakat bahan-bahan yang nak digunakan dari keuangan ini semuanya halal yang telah disedekahkan. Lagi satu, semua minta izin satu poin saja, iaitu tentang takaful ijtimai. Dalam istilah asal negara Islam dia ada takaful ijtimai. Maknanya bila datang saja konsep negara Islam, terus wujud di dalam itu dia siap dengan set dia tu jaminan kehidupan masyarakat. Sebab itu Sayyidina Umar bin Al-Khattab pernah berkata, kalaulah sekiranya ada unta yang tergelincir patah kaki di Iraq, sedang Umar di Madinah tidak mengetahuinya dan tidak ada pegawai Umar yang mengambil tindakan menjamin keselamatan unta itu, berdosalah Umar menjadi khalifah yang ada di Madinah. Itu baru unta, belum lagi orang. Ya? Jadi begitulah, wallahu alam. Terima kasih Ustaz Damri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua di panel. Saya sebenarnya nak bagi kepada Dr. Ahmad tapi masa ada seminit je lagi. Jadi saya terpaksa menangguhkan. Jadi kalau ada soalan boleh kumun ahli panel kita lepas ni. Masih handsome lagi semua ni. Boleh untuk dikerumu ni. Dan conclusion daripada perbincangan kita petang ini ialah yang pertama, motivasi kita sebagai Islamic banker ni kena tinggi. Kena sentiasa melihat ke hadapan supaya kita mampu untuk upgrade apa yang ada kepada yang lebih baik dan insya-Allah satu masa nanti perbankan Islam ini duduk sama tinggi, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi dengan konsep-konsep yang ditawarkan oleh perbankan Islam, perbankan konvensional yang sebenarnya memang kita dah lebih tinggi daripada mereka. Pertama kerana kita telah berusaha untuk melaksanakan tuntunan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apa yang disebut di Datuk tadi, proses learning itu mestilah berterusan dan alhamdulillah hari ini telah dibuktikan oleh Bank Rakyat dengan menganjurkan satu konferens antarabangsa secara percuma kepada partisipan dengan kos yang agak lumayan. Dan ini sepatutnya menjadi satu inisiatif kepada industri untuk meneruskan proses memberi penerangan, memberi ilmu kepada masyarakat di luar sana. Mudah-mudahan ini menjadi suatu ikutan kepada industri. Dan kita akhiri pertemuan kita pada petang ini dengan sama-sama saya minta tuan-tuan menepuk tangan, memberi motivasi kepada ahli panel dan juga Bank Rakyat. Sekian, terima kasih.